Okay, hai, Assalamualaikum. Nama saya Jai. Selamat datang ke YouTube channel saya. So, sebelum ni kita dah belajar tentang bullish dengan bearish engulfing kan. So, hari ni kita nak belajar macam mana cara kita nak tanda base menggunakan bearish dan bullish engulfing. Tapi hari ni kita nak fokus pada type 1 saja, okay? Okay, so kita refresh balik. Apa maksud engulfing, okay? So, engulfing tu kalau dalam bahasa Melayu yang lebih tepat ialah melangkaui, okay? Sama ada melebihi ataupun menelan, okey. Maksudnya candle nombor 2 ni melebihi candle nombor 1 ni. Kalau bearish dia ke bawah lah, okey, candle merah. Kalau bullish dia candle hijau, okey. Dia dah terbalikkan je. Okey, so kalau kita ukur dekat sini, dia punya shadow candle nombor 2 ni lebih tinggi daripada candle nombor 1 ni. Okey, so dia melebihi. Sama juga yang dekat bawah ni pun dia melebihi ke bawah macam tu, lebih daripada candle nombor 1. Okay, so untuk bullish engulfing pun sama. Kalau tengok shadow dia, dia melebihi daripada shadow yang nombor 1 ni, okay. So dia melebihi kat bawah macam ni. Dan dia naik ke atas macam tu, membuat satu bullish yang strong lah, okay. Okay, so macam mana kita nak tanda base dia, alright. Okay, so first kita akan tengok dia punya open price candle merah. Candle nombor 2 ni open price dia kita akan marking dekat situ, okey. Kemudian shadow candle nombor 1. Shadow dia. Okey, so kita akan marking dekat area sini. Macam tu. Okey, so itu ialah secara teori lah, okey. Tapi kalau dalam penggunaan kebiasaannya, kalau saya personally saya akan tanda keseluruhan candle ni, okey. Sebab kadang-kadang dia tak sampai ke situ, dia dah bounce ke bawah, okey. Okey, so sepatutnya kita tanda macam ni lah dekat open price candle nombor 2 dan shadow candle nombor 1, okey. Okey, so untuk bullish engulfing pun sama juga, kita akan marking dekat open price candle nombor 2 dan shadow candle nombor 1. Shadow yang paling bawah lah, okay. Okay, so untuk bearish engulfing, kita akan masuk sell apabila price datang balik ke dalam zone. Kemudian kita mengharapkan dia untuk turun, okay. Okay, so macam tu lah. Okay, so bila price datang balik, kita akan entry sell dekat dalam zone yang kita dah tanda tu. Sama juga macam bullish engulfing, kita akan masuk buy apabila dia memasuki semula zone yang kita dah tanda tu. Okay, so bila kita dah marking zone kita, dia turun balik, retracement ataupun pullback, kita akan entry buy dekat sini dan mengharapkan price untuk naik. Okay, so kita dah tahu cara nak entry kan. So kita entry dekat dalam base. Macam sell pun sama, kita entry dekat dalam base. So stop loss kita dekat mana? Stop loss kita akan letak di atas, okay, di atas kawasan ni. Okay, so untuk bearish engulfing kita akan letakkan stop loss di atas, okay. So agak-agak lah jangan terlalu dekat ataupun terlalu jauh, okay. Lebih kurang dalam 10 pip, 20 pip macam tu. Okay, so untuk bullish engulfing kita letak di bawah. Sama juga, kita just agak-agak, jangan terlalu jauh, jangan terlampau dekat. Sebab kadang-kadang spread tu kembang ke, so kita tak nak dia trigger stop loss kita. Okay, so macam yang saya cakap tadi, saya lebih prefer untuk marking the whole candle ni, okay, untuk zone kita. Sama juga dengan bullish engulfing, saya akan tandakan the whole candle, okay. Sebab saya kadang-kadang dia tak sampai ke kawasan yang sepatutnya ni, dia dah mulakan kenaikan, okay, ataupun penurunan. So kita just ambil the whole candle untuk lebih selamat, tak nak tertinggal bus lah, okay. Dan kalau kita entry pun biasanya time frame H4 ataupun H1, candle tu tak terlalu besar. Maksudnya kalau daripada sini pun ke atas sini just tak sampai pun 100 pip kan, tak sampai pun 50 pips. So okay untuk kita entry. Okay, so kat sini kita tengok contoh GBP USD H4. Kita ada bullish engulfing dekat sini. Kalau kita tengok candle yang merah ni telah ditelan oleh candle yang hijau ni. So dekat sini ialah bullish engulfing type 1. Okay, so kita marking guna line dulu.
open price dia. Nampak? Kita zoom sikit. Okay, so ni open price candle hijau dan shadow candle merah. Nampak tak? So dia just sentuh sikit je dia terus naik. Sebab tu saya cakap kalau boleh kita just marking je the whole candle merah tu. Okay. So dekat sini kita ada bullish engulfing. Okay, so bila dah ada bullish engulfing, dia akan pull back balik ke dalam zone. Masa ni kita akan entry. Okay, kita entry, kemudian stop loss kita di luar macam ni. Okay. Okay, so contohlah kalau kita entry dekat atas ni kan, so stop loss kita dekat bawah sini, baru 30 pips kan. So tak rugi untuk kita just take some risk untuk kita entry lebih awal. Sebab kalau tak nanti kita akan tertinggal bus. Okay. Okay, so kemudian kalau kita entry dekat area sini, kita punya reward, kita carilah previous high dekat belakang ni kan. Contoh dekat sini kita dah dapat 130 pips. Okay. Kalau sampai atas ni dah 200 pips. Sebab ni H4 so besar. Dan lagi satu yang paling penting ialah kawasan untuk kita cari bullish ataupun bearish engulfing ni. Okay. So kita kena tengok belakang, ada support yang dia dah break. Okay. So kita kena tengok juga significant support dekat belakang ni. Contoh dekat sini kita ada support, dekat sini ada support kan. So support dekat sini ada bullish engulfing, barulah bullish engulfing tu valid untuk kita entry. Okay. Okay, so contoh dia macam ni lah. Kita ada support dekat sini, kemudian price membuat penurunan, kemudian dia naik. On the way dia naik ni, dia buat bullish engulfing dekat sini. Okay. So dekat sini kita punya zone, kat sini kita punya zone lebih kurang kan. So bila price datang masuk ke dalam zone tu balik, kita akan entry buy. Sebab apa? Sebab dekat sini ada support yang dia dah break, ataupun ada support lah yang sama baris dengan bullish engulfing tu. Sama juga dengan bearish engulfing, just terbalikkan je. Mesti dekat atas, dekat belah sini mesti ada resistance yang dia dah break, ataupun resistance yang sama baris dengan bearish engulfing tu. Tak semestinya sama baris, just lebih-lebih kurang lah. Okay. Okay, so ni satu lagi contoh dekat brand. Okay. So kita ada So kita ada bullish engulfing dekat sini. Kalau kita boleh nampak, kalau saya marking the whole candle, so kita dapat satu zone yang agak besar. Kalau kita nak kecilkan, memang boleh kecil lagi lah, kecil macam tu kan, ikut zone yang sepatutnya. Tapi kita ambil the whole candle je, lebih mudah, lebih senang nampak. Okay. Okay, so kalau macam ni kita zoom sikit. Nampak tak? Dia punya location dekat sini ada support yang dia dah break. Then price tu datang balik ke dalam zone, kita akan entry buy. Okay. Dan kalau tengok dekat sini, dia tak sampai pun dekat kita punya stop loss. Okay. So setup ni valid. Alright. Okay, so ni untuk contoh bearish engulfing. Contoh dekat sini kan, kita ada candle hijau, kemudian candle merah ni menelan candle hijau ni, dia engulf. Okay. So dekat sini ada resistance yang dia dah break. So bila kita dah marking zone ni, apabila price masuk balik, kita boleh entry sell. Okay. Nampak tak? So bila price masuk, kita akan sell. Okay, so kalau nak kecilkan zone, kita boleh ambil guna open price candle hijau ni. Okay, kita kecilkan sikit dan kita entry dekat open price ni. Okay, lebih selamat. Okay, lebih kecil lah kita punya stop loss tu. So kalau kita tengok kat sini, price dah terjun daripada sini, dia terjun ke bawah. Okay. Okay, so setakat tu dulu untuk video kali ni. Kita jumpa lagi next video. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum. Bye bye.